rejab rejab Syaban Ramadan. Ini 3 bulan, bulan yang istimewa. Kata ulama ini, orang-orang yang nak mendekatkan diri kepada Allah, ia mengurang langkah dari awal bulan Rejab. Kalau kita tengok, kita punya kitab ni muka surat 24, doa awal bulan Rejab, yang dibaca oleh Syekh Abdul Kadir Jailani. Jadi 8 hari bulan 4 malamnya macam ini kita bacalah. Jadi bila saya cakap doa ni ada malam Besok Syaban, malam Ramadan, tu malam tau. Bila malam selepas maghrib selagi belum subuh, tu dikira malam. Kita head ke nifas ke gunung ke apa dah kita takut. Kita tidak dilarang untuk berdoa yang kita nak sentuh malam ni. Cara ringkaslah, sebab orang lama pun dah tahu eh. Jadi malam tu kita baca Fatihah kepada Nabi, Fatihah kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, kemudian baca doa muka surat 24. Jadi apa yang Syekh Abdul Qadir Jailani ni minta, dia tak minta apa. Cuma dia minta kurnia Allah. Yang dia kata, kau akan beri kepada hamba-hamba pilihan kau. Tapi ada hamba, kau tak perlu. Macam kita dulu-dulu, mana ada kita? Pulang kejap masuk pun tak perasan. Dia dah kejap, Allah. Belum buka baju lagi. Belum buka baju. Malam satu kejap ke, bulan kejap ke, buat ibadat ke, kita tak ingat semua. Jadi macam mana dapat kurnia Allah? Sebab kata siapa kata dia lagi terang jelas. Kau akan beri pada hamba-hamba yang kau kendaki. Tapi ada hamba yang kau tegak, tak dapat. Tak minta, macam mana nak dapat? Bulan Rejab dipanggil bulan maghfirah, bulan pengampunan. Semua istighfar dia, bacalah bulan Rejab. Muka surat 26 ni ada istighfar yang secara terperinci. Tapi di sini jangan kita ikut peraturan dia lah. Peraturan dia saya rasa kita tak mampu lah. Tapi yang pasal ditulis di sini, sebab ini istighfar saya terima dari almarhum As-Said Idrus Al-Habsyi. Dia yang cakap 7 kali sebelum semayang subuh, 7 kali sebelum semayang asar. Saya dah cukup buat, saya dah sebelai. Belum semayang subuh ni nak baca istighfar tu tak banyak. Jadi tak kira lah, bila saja nak baca dalam bulan Rejab. Sekali pun tak apa. Lagi satu istighfar dalam kitab fikih kita, muka surat 56, itu istighfar Nabi Khidir. Nabi Khidir minta ampun 7 dosa. 59 itu saya pun istighfar dalam fikih. Jadi kesimpulannya apa istighfar, kita baca. Cuma satu saja kita jangan buat. Apa dia? Nanti dalam bulan Rejab ni, mulalah orang hantar kasih nota yang selalunya. Malam-malam bulan Rejab, kita semayang sajaku semayang sunat Rejab, bulan Rejab. Bila apa? Haram tak? Masuk neraka tak? Apa sah? Tapi tak pernah buat. Bab semayang, jangan awak kait masa. Takbir Allah, sajak ke semayang sunat dalam jemaat. Ada tau dalam kita-kita? Sajak ke semayang sunat malam ni sepuluh Syaban. Tak ada. Semayang tak ada kaitan. Kalau awak nak banyak semayang dalam bulan Rejab, lebih-lebih malam-malam hari, sajaku semayang sunat cukup. Sajaku semayang sunat. Puasa yang boleh kahit hari. Kalau puasa, sajaku puasa esok hari sunat Rejab. Sajaku puasa esok hari sunat 15 Syaban. Sajaku puasa esok hari sunat Syawal. Kita boleh kahit masih. Saja aku puasa esok hari sunat hari Senin. Hari Khamis. Puasa boleh kahit hari atau bulan. Belum ambil ke perhatian. Dosa kita. Nabi tak buat, dosa kita buat. Jadi kalau orang nak semayang sunat sangat, saja aku semayang sunat. Sudah, namanya sunat mutlak. Jadi itulah kalau boleh mudah mudah puasa, kebanyakan istighfar, malam-malam banyak sujud kepada Allah, minta keampunan Allah, minta kurnia. Kalau Allah beri kurnia, semua yang baik.
Kemudian bulan